One Stop Center atau lebih dikenali sebagai Mini Darul Niswah diwujudkan bagi menyediakan infrastruktur latihan dan kemahiran kepada kaum wanita di Kelantan. Terbaru, Mini Darul Niswah telah dilancarkan di Don Selisih dan dirasmikan oleh Yang Berhormat Wan Ubaidah Wan Omar. Nak lancar pada hari ini yang kita namakan sebagai Darul Niswah. Tempat excellence wanita, tempat kata kebijaksanaan wanita itu berada di dalam, bertempat di PP Darukin ataupun di Darul Niswah. Kita kumpul semua wanita-wanita ataupun kemahiran-kemahiran wanita yang ada dalam DUN ni, kita pamerkan di dalam Darul Niswah sebab wanita tu banyak. Penubuhan Darul Niswah bertujuan memberi peluang kepada kaum wanita dalam mencukil bakat dan menjana pendapatan. Darul Niswah ini memberi peluang kepada wanita dan juga belia wanis untuk mencari ilmu-ilmu seperti jahitan, masakan. Darul Niswah ini kita tengok sebagai salah satu cara lah untuk bantu para wanita. Mini Darul Niswah dan Selisih turut dimeriahkan lagi dengan persembahan oleh Kepulauan Baskes dan demonstrasi masakan.